membangkang meluahkan rasa tidak puas hati terhadap larangan yang ditetapkan untuk pilihan raya negeri PRN, Melaka, termasuk tidak membenarkan perhimpunan yang berkuat kuasa pada 25 Oktober lalu. Ketua Pembangkang, Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, beliau tidak setuju sekiranya pilihan raya diadakan tanpa sebarang kempen selepas tindakan kerajaan pimpinan UMNO Melaka mempengaruhi Yang di-Pertua Negeri Melaka, Tun Muhammad Ali Muhammad Rustam untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri, DUN. Sementara saya setuju prosedur operasi SOP yang ketat, di mana keselamatan dan kesihatan rakyat adalah keutamaan. Sebab itu kita rasa kesal dengan keputusan kerajaan pimpinan UMNO Melaka yang mempengaruhi TYT, yang tak fikir panjang, meneliti panjang kesan, ini masalahnya. Mereka UMNO memulakan punca ini, menyebabkan beban dan susah kepada rakyat, kemudian nak suruh pilihan raya. Pilihan raya pula tak boleh kempen, tak boleh jumpa orang. Ini pilihan apa? Tetapi saya dengar Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, memberi jaminan untuk menjelaskan SOP ini.